Sempena ulang tahun ke-56, SPRM tekad akan memfokuskan kepada usaha membantu meningkatkan semula ekonomi negara dengan mengurangkan ketirisan dan mengembalikan kekayaan negara, kata Ketua Pesuruh Jayanya Tan Sri Azam Baki. Jumlah mangsa banjir di Kedah menurun kepada 408 orang daripada 136 keluarga setakat jam 11 pagi berbanding 437 orang daripada 147 keluarga malam tadi. Hanya 3 pusat pemindahan sementara PPS masih beroperasi di daerah Kota Star. Seorang bekas anggota tentera direman 7 hari bermula hari ini sehingga 7 Oktober bagi membantu siasatan kejadian tikam isterinya dengan sebilah pisau di sebuah rumah di Jalan Padang New, Arau, Perlis pada Sabtu. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan esraawani.com.